terlebih dahulu saya bagi Dr. Prim mengucapkan selamat datang kepada anda ke Institut Pendidikan Perhutanan Malaysia atau Forest Research Institute Malaysia. Ada yang dah banyak kali datang kan? Macam sahabat ni dia kata dah banyak kali datang dah. So mungkin ada soalan-soalan bocor yang saya tak boleh nak ni lagi kot. Kalau ada soalan-soalan tu jangan ni ya. Okay. Kita silent ya.
to Monday. Something's not the same. Blank head, crossed eyes, sweep the floor. Feel your presence in your absence. Shut the door. Oh, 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 oh. Thank you.